Bagaimana kalau di pihak Tan Sri Muhyiddin Yassin, apa yang perlu beliau buktikan pada ketika ini? Terima kasih, Tuan. Dan kita ketika ini, sebenarnya kita tidak mengetahui lagi kedudukan. Mengapa kerana ia berlaku di luar Dewan dan kita tidak mengetahui adakah Tan Sri Muhyiddin juga mempunyai sokongan pada masa yang sama. Yang jelas ketika ini kita meramalkan kerana UMNO memberikan jumlah kerusi yang terbesar dalam konteks kerajaan Perikatan Nasional. Dan sudah tentu apabila UMNO narik balik sokongan itu dengan jelas bahawa kerajaan itu akan tumbang. Jadi dalam konteks inilah saya kira sehari atau dua hari ini kita akan melihat bagaimana pergolakan seperti juga yang berlaku ketika kerajaan Perikatan Nasional ini dibentuk. Dan di sinilah saya kira akan kembali semula kepada pihak istana untuk menentukan siapakah yang ada menyelesaikan ataupun sekiranya kerana parlimen tidak bersidang, Tan Sri Muhyiddin boleh pergi berjumpa kepada Yang Di-Tuan Agong dan untuk membubarkan parlimen. Dan kalau maksudnya begitu, episod yang berlaku pada akhir Februari 2020 akan berulang kembali ataupun bagaimana, Dr. Midin? Ya, setakat ini saya melihat itulah yang akan kita lihat sebentar lagi. Bagaimana kita akan melihat siapa saja sekarang ini boleh mendapatkan kepercayaan daripada Tuanku untuk siapakah yang beliau percaya mempunyai majoriti untuk menjadi Perdana Menteri, dan itu harus dibuktikan semula. Dan saya kira inilah proses yang akan berlaku dalam masa terdekat ini. Sekiranya secara rasminya ahli-ahli MP daripada daripada UMNO keluar dan membentuk keluar daripada kerajaan. Tetapi mungkin kita perlu fahami situasi yang berlaku pada hari ini dan juga situasi pada 24 Februari 2020. Pada ketika itu, Kabinet terbubar secara sendirinya kerana Perdana Menteri pada ketika itu, Tun Dr. Mahathir Mohamad, meletakkan jawatan. Adakah situasi itu sama pada hari ini ataupun ianya berbeza, Dr. Midin, kalau kita dapat fahami? Buat ketika ini sesungguhnya kerajaan masih lagi, itu saya katakan tadi, ya, buat masa ini keadaan masih lagi, kerajaan masih lagi wujud kerana Perdana Menteri belum lagi membuat sebarang keputusan. Cuma yang jelas bahawa kerajaan berada dalam keadaan yang amat tidak stabil, amat tidak jelas kedudukannya kerana UMNO telah menarik balik sokongan. Jadi ini perlu dibuktikan. Dan sekiranya itu berlaku, seperti yang berlaku pada bulan Februari lalu, sekiranya Tan Sri Muhyiddin tidak mampu dan beliau meletakkan jawatan, menerima peletakan ini, itu boleh membawa kepada penubuhan kerajaan baru. Tetapi ingat pada masa yang sama, Tan Sri Muhyiddin juga mempunyai hak untuk mengadap Yang Di-Tuan Agong supaya melakukan pilihan raya dan terserah kepada Yang Di-Tuan Agong sama ada mahu menerima ataupun mahukan Tan Sri Muhyiddin meletakkan jawatan. Jadi saya melihat ia masih lagi satu proses yang sangat fluid, ya, Zul. Saya kira ianya masih lagi dalam konteks kita menunggu apakah seterusnya, terutamanya ini sokongan parti, ya, terhadap kerajaan Perikatan Nasional. Kita tidak tahu lagi apakah sokongan-sokongan ahli-ahli UMNO yang menjadi menteri dan sebagainya. Ini juga kita harus lihat. Tapi kalau dilihat kepada sidang media oleh Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia sebelah tengah hari tadi, Datuk Zainuddin Abidin mengatakan bahawa beliau masih lagi menyokong, dan pertimbangan sokongan itu adakah masih berlaku? Dan kalau kita mengambil kira nature dalam UMNO itu sendiri, adakah patuh dengan keputusan parti itu adalah sebahagian yang perlu dilakukan oleh ahli-ahli UMNO termasuk mereka yang menganggotai majlis tertinggi? Itu kalau kita melihat hampir satu tahun pergelutan dalam UMNO sendiri untuk apakah hal itu mereka terbaik ke depan apabila mereka berada dalam kerajaan Perikatan Nasional. Dan sudah jelas ketika ini bahawa pandangan mengatakan UMNO mesti keluar daripada kerajaan Perikatan Nasional itu telah menjadi sesuatu yang realiti. Bermakna kumpulan itu sekarang ini yang mendominasi perjalanan dalam hal itu juga UMNO. Jadi saya melihat sudah tentu akan berlaku timbal balik di mana kumpulan yang mahu kekal akan sudah tentu melakukan tindakan mereka sendiri. Jadi saya melihat dalam konteks inilah bagaimana pertemuan ini saya kira yang akan berlaku dalam masa 2-3 hari ini yang akan mempengaruhi kelangsungan kerajaan Perikatan Nasional. Bagaimana UMNO menjadi kingmaker dan juga dominan? Adakah UMNO cukup kekuatan untuk melakukan perkara itu? Mungkinkah apa yang berlaku di negeri Perak boleh dilakukan di peringkat persekutuan? Semudah itukah persoalannya?
Saya kira ia amat, ketika ini amat sukar bagi UMNO untuk terus mendominasi, kerana walaupun dengan jumlah itu kita masih lagi tidak dapat melihat apakah reaksi Bersatu sebagai parti politik dan ahli-ahli member parlimen daripada Bersatu. Jadi dalam konteks ini saya kira UMNO juga seharusnya akan memikirkan penjajaran itu. Dalam konteks ini saya kira apa yang paling penting sekali bagi UMNO ialah untuk memastikan bahawa bukan sahaja mereka dapat apa yang mereka kejar, tetapi juga mereka tidak hilang apa yang mereka kendong. Kerana seperti yang dikatakan oleh Tiva tadi, kita melihat sekarang ini dengan penarikan sokongan terhadap Tan Sri Muhyiddin bermakna ia free for all, maknanya ketika ini adalah bebas kepada siapa saja untuk menunjukkan ia mempunyai majoriti kepada yang Duli Yang Maha Mulia Tuanku, dan mereka boleh dilantik menjadi Perdana Menteri. Jadi jajaran bagi saya ketika ini tidak lagi penting. Yang penting ialah mendapatkan nombor jumlah ahli parlimen yang boleh menyokong. Dalam konteks ini, mungkinkah saya kira mungkinkah Tan Sri Muhyiddin menyedari bahawa UMNO sebagai sebuah parti akan menarik banyak sokongan, tetapi beliau berjaya mengikat ahli-ahli MP untuk kekal, dan ini juga mungkin merupakan sebahagian daripada strategi yang dilakukan oleh Tan Sri Muhyiddin. Dr. Hamidin, bagaimana kita melihat tindakan yang akan dilakukan oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan juga Menteri Kanan luar iaitu Datuk Seri Hishamuddin pada ketika ini, memahami peranan mereka dalam Kabinet Perikatan Nasional dan pengaruh mereka dalam UMNO sendiri? Itu yang dinantikan, kerana ini adalah pernyataan yang dikeluarkan oleh Presiden Parti melalui MKT. Adakah ahli-ahli, jangan lupa mereka ini ahli, walaupun mereka Vice Presiden dan sebagainya, adakah mereka ini akan menuruti kehendak parti? Jadi ini saya kira yang lebih penting bagi UMNO. Seolah-olah apa yang dinyatakan oleh Datuk Seri Zahid tadi menunjukkan bahawa beliau menyedari akan berlakunya tindak balas yang berasingan daripada apa yang dinyatakan oleh UMNO pada petang ini. Tapi sejauh manakah kumpulan itu boleh memberikan nyawa tambahan kepada Tan Sri Muhyiddin, saya kira akan ditentukan kemudian.